selamat datang ke Done For You eShop. Okey, sekarang saya akan terangkan bagaimana anda boleh edit homepage anda. Okey, kalau kita lihat di sini, visit site homepage anda. Okey, ini adalah struktur homepage Done For You eShop. So, kita akan belajar bagaimana untuk kita ubah bahagian atas ini, nombor telefon, email, link kepada social media, bahagian highlight free delivery, bahagian slider, bahagian paparan produk, banner, discount banner, serta ini adalah paparan produk di homepage dan juga bahagian bawah ini contact information serta banner di bahagian promosi bawah ini. Kita akan edit semuanya. Okey, pastikan anda telah login ke dalam WordPress dashboard Done For You anda. So, apabila login, anda boleh pergi ke bahagian Appearance dan klik bahagian Customize. Okey. Okey, anda akan dibawa kepada paparan ini. Jadi, di sini kita mulakan dari bahagian atas, di mana kita nak ubah. Pertama sekali kita boleh ubah logo. Okay, kita ubah logo, kita boleh klik biru di bahagian sini, biru ni, ataupun boleh pergi ke bahagian header main, identity, site identity, logo, dan kita boleh change, klik pada change logo. Anda boleh tukar site title kepada business anda atau nama store anda dan letak tagline atau motto business anda di sini pun boleh. Okay, anda boleh ubah juga site icon. Di sini anda boleh change image dan pilih image yang berkaitan dengan bisnes anda. Okay. Okay, untuk logo kita just klik pada change logo dan kita boleh tukar kepada logo yang biru sebagai contoh. Select. Pastikan anda crop secara penuh ya logo ni. Dan kalau boleh jangan upload gambar yang square lah. Pastikan logo anda dalam bentuk memanjang macam ni kan, supaya dia tampak lebih cantik. Kalau square dia akan jadi kecil kat sini. Okay, Done For You eShop, kita dah tukar logo color. Dan selepas tukar anda boleh klik pada publish. So dia akan save segala perubahan yang telah dibuat lah. Okay, kita dah tukar logo, kita nak tukar nombor telefon di atas ini pula. Untuk tukar nombor telefon di atas tu, kita boleh pergi ke bahagian header top. Okay, dia bahagian header top di sini. Header top. Kalau kita lihat di sini, header top 1 ni adalah elemen di bahagian atas. Sinilah, normally, my account pop-up content. Okay, ini adalah bahagian sinilah. Okay, ini anda tak perlu ubah apa-apa di sini. Okay, sekarang kita nak ke bahagian basic info. Basic info ni adalah bahagian yang di sinilah, nombor telefon dan email. So di sini kita display dua item sahaja. So maksudnya item pertama dan kedua sahaja akan display. So kita boleh tukar nombor telefon di sini. Sebagai contoh kita masukkan nombor telefon. Okay, kita tukar 888, so dia akan tukar di sini ya. Kita nampak dia tukar. Dan juga email kita boleh tukar kepada apa-apa email yang kita perlukan, admin. Okay, dia akan keluar di situ. Kita buat admin. Okay, kita dah tukar di situ. Dan bila dah tukar, kita boleh klik button publish. Okay, anda juga boleh tukarlah ikon. Kalau ikon telefon tak bersesuaian, anda boleh pilih pada mana ikon yang ada di sini. Okay, dan jika nak enablekan item ketiga, sebagai contoh kita boleh letakkan 3 item. So dia akan keluar kat sini. Satu lagi untuk lokasi kan. Lokasi kita boleh letak our location. Okay, dan kita boleh letak kat sini link lah untuk dia klik. Sebagai contoh kita link ke Google Maps ataupun Waze ataupun apa-apa saja yang sesuai lah. Sebagai contoh kita letakkan sini link ke Google. Okay, so kita user click, dia akan pergi ke Google lah, page Google. Okay, tapi kita nak letak dua informasi sahaja. Kita buang semula dan publish. Okay, kita dah ubah bahagian atas. Sekarang kita nak ubah bahagian
kita tengok link kepada social media. Okey, link kepada social media kita tengok di bahagian. Okey. Di sini ya. Header icon. Okey, header icon ini adalah bahagian ini dan ini. Okey, kita tengok header search. Search identity, header media, okay, di sini ya, kita tengok di bahagian header top untuk tukar social media link, dan di bahagian social media social display ada klik di button klik here. Okey, di sini akan keluar social option selection. So ini untuk item pertama, kita tengok ada Facebook. Okey, kita boleh letakkan link ke Facebook page anda, dan yang ikon kedua ikon Instagram, anda boleh letakkan di sini link ke page Instagram anda. Okey, ini untuk social icon. Okey, seterusnya untuk bahagian yang ini ya, bahagian highlight item. Kita pergi ke bahagian bahagian featured section. Okey. Ini adalah bahagian featured section. Kita tengok itu before featured. Ini ya bahagian before feature service section. Okey, bahagian before feature service section ini adalah bahagian untuk free delivery, money back dan customer service ni kalau nak tukar. So untuk edit setiap item ni, dia akan reflect page. Jadi ini akan refer to page yang ada di dalam e-commerce anda. So kat mana nak ubah, anda boleh klik pada sini full edit. Okey, dia akan pergi ke page ini. Anda boleh tukar title dia, sebagai contoh free delivery 1. So dia akan reflect lah, dan selepas tukar di page ini, ini title ni akan tukar bahagian title di sini free delivery. Dan untuk tukar icon pula, anda boleh pergi ke bahagian feature icon. Di sini anda boleh tukar ikon yang anda perlukan. Anda boleh letak ikon sebagai contoh bendera. Dan untuk bahagian ayat di bawah ini, free shipping ni adalah di bahagian excerpt. So excerpt ni jika tiada, setting ni anda boleh pergi ke bahagian screen option, klik pada display excerpt, dan akan ada di bawah inilah. Okey, free shipping order RM30. So kita boleh ubah ni free shipping order RM100. Okey, selepas buat perubahan, kita dah ubah free delivery 1 sebagai title. Kita dah ubah ayat bawah tu, kita dah ubah icon, kemudian kita update. Okey, kalau kita refresh page ini, so free delivery ni dia akan ubahlah. Okay, dia dah jadi free delivery 1, ikon bendera dan juga ayat ini RM100. Samalah untuk item yang lain, money back guarantee dan lain-lain tu. Kita boleh pergi ke, untuk ubah tu kita pergi kepada header main tadi. Okay. Bukan header main, kita pergi kepada featured section, before feature, okay, service section. Okay. Dan ini tadi item pertama free delivery, item kedua money back guarantee. So balik pada full edit, so kita boleh terus edit page yang berkaitan lah. Kita just tukar tajuk dia kat sini, dan juga boleh tukar icon dan juga dia punya ayat di bawah ni. Ini untuk bahagian yang atas ni. Ok, seterusnya untuk bahagian slider pula. Ok, bahagian slider, slider itu di bahagian sinilah. Okey.
kalau kita tengok di bahagian ni, feature section, di bahagian feature main section, live section. Okey, ini adalah bahagian feature main section. So sekarang slider ni dia akan tunjuk bahagian product. So anda boleh set juga, akan tunjuk post. Okey, dia akan tunjuk bahagian daripada kategori post. Kita boleh juga disable kan untuk tak display slider inilah, jangan terus kepada product. Okey, so untuk ubah ni kita boleh sama ada kalau untuk product kita boleh display featured product. Untuk display title, ini adalah product title. Display arrow, ini adalah sini ya, display arrow yang merah ni. Dan autoplay ni untuk dia automatic slide. Okay, button text ini pula untuk text di button yang red ni. So kalau kita tinggalkan kosong, button tu dia akan remove lah, dia akan hilang. So tiada button lah kat situ. Okay, untuk bahagian slider lah. So kita boleh select ini produk kategori mana yang kita nak display dalam slider ni, dan juga number ni berapa banyak slide. Kalau produk tu ada 10 tapi kita nak display cuma 3, kita boleh letak number sebagai 3 sajalah. Right. So kalau kita nak display kategori pun boleh, dia akan display kategori. Okay, di atas ini ya, kategori produk. Okay, untuk kita paparkan slide ni daripada block content pula, kita boleh select show as post. Okay, ini adalah semua post di dalam kategori block. So kita ada 4 kategori di sini. So sebagai contoh kita pilih kategori block. Ini adalah featured image untuk block post tersebut. Ini adalah title dia. Okay, kita boleh display kategori, boleh display juga excerpt. So akan boleh jumpa excerpt text lah untuk blog post tersebut. Dan kita boleh juga add button lah. Kita boleh add button sini kalau kita nak letak button mau info sebagai contoh. Okay, dia akan keluar button di sini, pergi terus ke blog post yang kita pilih. Alright. So kita tukar semula kepada product display. Okay, kita tak nak display excerpt, kita just display product saja. Okay, dia keluar just macam ni, dan kita remove semula kategori. Okay, nice. Okay, kita boleh publish untuk save. Okay, itu tadi untuk main slider. Okay, kita pergi ke bahagian seterusnya. Okay, tadi main slider. Okay, ni feature right section. So by default kita disable kan. Okay, dan seterusnya di bahagian special menu pun kita disablekan. Okay, seterusnya untuk bahagian bawah ini, dia akan berada di bawah home main content area ya. Okay, so kita ada beberapa item di sini. By default kita akan letak 1, 2, 3, 4, 5, 5 row sini, 5 item. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Okay, save product. So kalau anda nak remove mana-mana bahagian ni, anda boleh klik pada sini ya. So, dan anda boleh remove. Klik remove, dia akan buanglah feature product ni sebagai contoh. Kita remove. So feature product ni dia akan hilang. So dia akan terus pergi ke bahagian banner. Okay. Okay, tapi kita tak nak remove. Kita refresh balik, kita tak payah tekan publish. So dia akan ada semula lah bahagian featured product tadi. Okay, so kita pergi semula ke home and content. Okay, pertama sekali bahagian ini product slider, ini featured product slider. So anda boleh pilih kat sini, ini title dia. Untuk bahag title atas ni, show categories ni anda boleh pilih product tu di bawah kategori mana, ataupun product based on tag, produk featured saja atau produk on sale saja untuk slide. So dekat sekarang ni kita pilih by kategori. So kita boleh select lah di bawah ni kategori mana yang kita nak display untuk slider carousel featured product ni. So kita boleh letakkan
number of post to show ni berapa banyak produk yang akan display kat sini. So column number ni adalah 1, 2, 3, 4 ini ya. So kalau kita letak 3 column, so dia akan display 3 produk sajalah dalam slider ni. Okay. Kita letak 4 lah, 4 adalah maximum column. Okay, so kalau 6 ni tadi kita boleh pilih berapa banyak produk yang akan dia akan rotate dekat sini lah. Display type ni kita sekarang ni display as carousel, di mana dia bergerak sendiri, ada arrow untuk select ni kan, kiri kanan. So kalau kita display normal column, dia akan jadi static lah. Ok, dia tak ada arrow kat sini. Dan produk ni akan display ada banyak row lah kat sini, 1, 2, 3, 4. Bawah ni ada row lagi lah sampai ke semua produk tadi kita dah display. Display as carousel lah untuk dia display sebagai satu row dan kita boleh gerak-gerak kiri dan kanan. Okey, lain-lain ni adalah tak perlu ubah pun tak apa. Okey, untuk bahagian kedua, okey, featured section ini adalah bahagian banner. Featured section adalah banner, okey. Banner ni dia refer to page lah. So page ni kalau ada nak ubah bahagian ini, kita pergi ke, ini adalah sale page. Link ni kita boleh letak sendiri link untuk button. So kalau kita lihat di bahagian page, kita pergi ke all page. Kita cari sale page bertajuk sale. Okey, ini sale. Klik pada sale. Okey, basically sale ni dia akan refer kepada tajuk ni. So kalau kita tukar tajuk ni jadi sale promo. Ataupun kita letak promotion. Okey, kita letak promotion dan ini adalah bahagian excerpt. Kita tengok ada excerpt di sini. Okey, di bawah ni excerpt. Kita letak sini tukar kepada 30%. Dan juga gambar ni kan, gambar background ni dia refer kepada featured image ni. So kita boleh tukar, klik pada gambar tu. Kita tukar featured image orang ni. Set as featured image, kemudian save, update page tersebut. Okay, bila update, kalau kita tengok kat sini dia dah reflect lah dia punya. Sebagai contoh kita letak sini link baru. Okay, dia dah tengok konten yang baru kita set tadi. Title dia akan keluar sebagai promotion, except dia keluar sebagai teks yang bawah ni up to 30% discount. Dan juga link ni kita tetapkan di sini lah, button link title dan juga link URL. Okay, untuk item yang kedua ni pun sama juga, itu adalah page new kan. So kita tengok page new. So kita pergi ke page, cari page new. Okey, di sini page new. So kita boleh ubah bahagian new ni, kita tukar kepada latest contoh. Okey, latest. Dan bahagian excerpt ni kita letak sebagai fashion terbaru lah, men collection sebagai contoh, men fashion. Okey, kita gambar ni kita boleh tukar kepada gambar yang berbeza pun boleh. Okay, kita letak kasut. Okay, dan kemudian kita update. So ini page tadi kan kita dah tukar. So kalau kita tengok, okay, bahagian new, try untuk dia refresh. Okay, dia dah tukar kepada main collection, latest, title, main fashion, gambar kasut tadi. Okay, itu untuk bahagian banner 2 ni je. So ini dah fix dah, ada 2 banner di sini. Dan untuk bahagian popular category, seterusnya di bahagian cat tabs. Okey, cat tabs ini adalah untuk popular category. So anda boleh ubah title di sini, popular category ini sebagai kategori popular atau lain-lain. Dan anda boleh pilih mana-mana kategori yang nak display dekat sini kan. Sebagai contoh kita boleh ubah ni, food kita buang. Okey, dia akan remove daripada sini lah. Okey, kita letak fashion. Okay, so dah dia ada tab kat sini kan. So kalau klik ni dia akan pergi ke display setiap
kategori item di setiap kategori. So kita boleh tunjukkan sini number of position, number of column. Okay, 4 column. Okay, display type ni kita boleh tunjuk carousel, normal column seperti tadi. Kalau carousel dia ada arrow left and right lah. Okay, lain-lain tak perlu ubah pun tak apa. Okay, itu untuk bahagian popular category. Okay, untuk recent product kita terus ke bawah. Okay, bahagian ni sini product. Kita boleh ubah title recent product. Ini adalah product terbaru yang display. So, kita tunjuk di sini all product lah. All product tunjuk 8. Maksudnya dia akan memuatkan sebanyak 2 row lah. Setiap row ada 4 barang. 1, 2, 3, 4. Ini row kedua lah, 8. So jumlah kolomnya 4, 1, 2, 3, 4 kolom. So di sini untuk tunjuk latest, kita setkan order by date. So order by date dan descending lah. So dia akan tunjukkan item terbaru dahulu untuk paparan descend product. So bahagian on sale pula, on sale kita ada last kali di bawah ni. Okay, ni bukan mas product juga, on sale. Kita ubah saja show ni. Kalau macam tadi latest kan all product, so kita ubah kepada on sale product saja. So maksudnya dia akan display product yang ada sale sajalah, yang ada cross out nya sale pricing secara automatik lah. Okay, itu untuk bahagian homepage display ke semua product. Okay, sekarang kita pergi ke bahagian bawah pula. Kita nak tengok, kita pergi semula ke customize tadi. Okay, kat mana kita nak ubah bahagian bawah ya? Okay, bahagian footer. Okay, bahagian sini contact information ni dia di dalam bahagian widget. So anda boleh pergi ke bahagian widget. Okay, ini dia bahagian footer. Anda pergi ke bahagian footer. For footer ada beberapa kolom. So ini adalah kolom pertama. So anda boleh tengok footer top column one. Okay, so ini adalah untuk contact information. Anda boleh isikan maklumat di sini lah. Ini semua maklumat yang akan display di bahagian sini, contact information di bahagian bawah. Anda boleh update nombor WhatsApp, email dan sebagainya. Okay, untuk bahagian promosi, gambar banner di promosi pula, itu adalah footer column number 4. 1, 2, 3, 4. Okay, kita cari footer column footer top column 4. Okay, ini adalah promosi. Okay, promotion gambar. So di sini gambarnya anda boleh klik place image ni kepada image yang lain. Anda boleh drag and drop image di sini. Anda boleh tukarkan link untuk bila user klik, image akan pergi ke page yang mana-mana anda kehendaki. Okay, untuk bahagian 4. Untuk bahagian kolom 2 dan 3 ni seeloknya tak perlu diubah lah, sebab ini kita dah set default menu untuk customer service dan juga quick links. Okey, itu untuk paparan home page. Okey, ini untuk footer kolom, footer bottom pula di bahagian bawah ni untuk paparan logo Visa dan SPX di sini. Okey, ini paparan untuk tukar logo, bahagian logo. Dan kolom 2 ini dia ada social media lah. So social media ni dia akan automatic follow yang kita set dekat bahagian atas tadi. So tak perlu ubah ya. Alright. Okay, sudah selesai untuk home page. So video seterusnya saya akan tunjuk macam mana untuk kita ubah content page default yang ada di website, seperti page term condition, about us, contact us, privacy dan lain-lain. Ianya sangat mudah dan straightforward. Okay, terima kasih kerana mengikuti video tutorial Done For You eShop. Sekian, terima kasih.